Saya di sini bersama Harimau Malaya untuk berikan segalanya, Junior Elstal. Pertahanan kental Harimau Malaya, Junior Elstal berkongsikan perasaan teruja dalam membawa nama Malaysia di pentas Asia. Meskipun diundi dalam peringkat kumpulan yang sukar, pemain pertahanan berusia 33 tahun itu bagaimanapun yakin dengan kemampuan Kim Pan Gon dalam membimbing Harimau Malaya melaka keputusan positif dalam saingan Piala Asia 2023 di Qatar. Apa yang kita boleh lakukan cuma enjoy the moment, ia adalah perlawanan besar untuk Malaysia, kita mempunyai tim yang bagus, berjuanglah untuk Malaysia. Ia merupakan satu penghormatan untuk menjadi sebahagian daripada pasukan kerana sudah lama Malaysia tidak layak Piala Asia. Kami perlu sentiasa fokus, hargai pengalaman ini dan buat Malaysia bangga. Pemain Dewa United FC itu turut mengatakan bahawa kehadirannya dalam skuad kebangsaan adalah untuk bersaing dan bukan hanya mahu mengambil bahagian dalam saingan Piala Asia. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.